hawa wanijini bisa misalnya hama mereka biar maji dari TV saya TV je SMK Datuk Haji Mama saya Kuala Terengganu. Pada hari ini 14 Mac 2018 bermulanya anugerah Nilan Negeri Terengganu. Anugerah Nilan Negeri Terengganu diadakan di bahagian teknologi pendidikan Negeri Terengganu. Jom kita saksikan aksi-aksi peserta-peserta anugerah Nilan Negeri Terengganu 2018. Check it out. SNBI 04. Inilah aksi peserta Nilam 2018 Negeri Terengganu. La cine folosesc bani, bani, bani. Dacă tu-mi dai iubire și zi de zi pun ani, ca Bonnie and Clyde, să fiu dar eu cu tine. Și o să avem gal o iubire ca un film. O iubire ca un film. Sekian saja dari saya, Hamam WKB Amazi dari TV Fiasa TV Jem, melaporkan untuk Awani Juni, Astro Awani, British Segenap Dimensi.